Bekas pemain kebangsaan, Azman Adnan menyuarakan hasrat untuk melihat dominasi baharu dibuat oleh pasukan lain selepas ianya menjadi milik Johor Darul Ta'zim, JDT, sejak beberapa musim lalu. Seperti diketahui, JDT tampil selaku pasukan cukup disegani sejak beberapa tahun lalu di rantau Asia, menerusi impak diberikan serta empayar yang dibina semakin besar. Hasil kecekapan pengurusan tertinggi pasukan itu juga memastikan JDT tampil gah daripada segi prasarana sehingga kepada ciri pengambilan pemain untuk menjadikan mereka antara kelab disegani kini. Maka tidak hairan mengapa JDT berjaya mencipta rekod positif untuk menguasai keseluruhan saingan di pentas domestik musim lalu sekaligus menjadikan mereka selaku gergasi Liga Malaysia. Walaupun begitu, Azman tetap menyimpan hasrat supaya pasukan-pasukan lain turut memberi persaingan sengit kepada JDT untuk musim 2024-2025. Menurut legenda Selangor itu, kini sudah tiba masanya buat pasukan-pasukan lain untuk bangkit serta menamatkan dominasi JDT yang telah merangkul semua kejuaraan sejak beberapa tahun lalu. Kita mengharapkan pasukan lain, tak semestinya Selangor FC sahaja, bahkan pasukan lain cuba memberi tentangan kepada pasukan JDT. Kita nak tengok kekuatan JDT tahun ini, saya rasa mereka lagi bertambah baik. Jadi, harapan saya nak lihat pasukan mana yang mampu menewaskan JDT setelah mereka berjaya menjuarai tanpa ditewaskan tahun lepas, kata Azman. Pada masa sama, bekas penyerang Harimau Malaya itu turut sedar Selangor masih belum cukup ampuh ketika ini untuk cuba menamatkan dominasi JDT walaupun dirinya menginginkan perkara tersebut. Disebabkan itu, Azman memberi sepenuh kepercayaan buat Nizam Jamil untuk kembali menjadikan The Red Giants selaku gergasi di Liga Malaysia menerusi sentuhan jurulatih muda itu. Terus terang saya cakap, saya memang suka dia, Mohd Nizam, sebab dah kenal lama. Sebab setiap kali latihan, dia yang jaga saya. Itu dulu, tapi sekarang dia jurulatih. Jadi, saya mendoakan agar dia dan pasukan berjaya, kata beliau lagi. Musim lalu menyaksikan Selangor masih belum cukup konsisten untuk mencabar JDT, apabila rekod pertemuan jelas tidak memihak kepada The Red Giants di pentas domestik. Beberapa rombakan dibuat Selangor musim ini dilihat mampu untuk sekurangnya menjadikan mereka memberi persaingan sengit buat JDT khususnya dalam perebutan juara Liga Super 2024-2025. Sekian informasi kami buat. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe.